Assalamualaikum, sejahtera guys. Saya Ashraf Zulkifli kat sini. So hari ni kita ada satu unit special eh. Kita ada Honda Civic FJ8. So 2.0 Japan spec tahun 2018 guys. So kat sebelah saya ni ada warna hitam. Okay, so conditionnya asal. So grade baik, kita bawa masuk untuk 2018. So kau boleh nampak kat sini dia punya xenon light. Okay, dia ada spotlight sekali. Kau nampak dia LED light macam ni. So sangat-sangat smart untuk penggemar-penggemar Honda yang nak cari kereta performance. Yang apa real man eh, yang pakai 6 speed ni. Ni dual clutch turbo. Kau boleh nampak kat sini Type R original eh. Set warna merah macam ni. So sangat naik eh, kat belakang power ni dia ada carbon fiber. Dia warna merah dan carbon fiber warna hitam. So sangat style. Kau tengok. Kita akan tengok juga bagian engine kereta ni. Kereta ni horsepower tinggi. So dia 310 horsepower. So condition memang kau nampak cukup lah. So kita tengok. Spoiling datang 18 inci macam ni. So bunga tayar pun cantik lagi macam baru. So Michelin Pilot Sport eh. So dia punya ni kau boleh nampak 18 inci. Dan dia punya rim ni datang adalah Works Emotion original Japan. So datang dengan dia punya caliper Brembo, repack semua memang cantik lah. Dengan dia punya disc macam ni besar. So kecengkaman memang sangat-sangat kuat passive on driving. And then kat bagian tepi ni warna merah. So kontra dengan dia punya body memang garang gila lah guys. Dengan kau boleh nampak carbon fiber eh, carbon fiber keliling guys. So ada warna carbon fiber dengan lining dia warna merah macam tu. So sangat-sangat kemas kereta ni kalau boleh nampak. 18 inci bahagian belakang. Style lah sebab warna ni pun warna brown. So memang nampak sporty lah. So kita tengok sikit bahagian belakang untuk Type R ni. Original set kalau boleh nampak bahagian belakang ni keliling eh. So ada 3 triple exhaust. Besar eh. So memang boleh datangkan orang sport tinggi. Dan bunyi yang sangat-sangat sedap. Kalau boleh nampak kat sini. Sangat-sangat sporty. And then kita tunjuk sikit lah bahagian belakang. Alang-alang kita tengok bahagian belakang kereta ni. Berapa, macam mana kapasiti dia. Ni bahagian boot belakang dia. Dia lebih kurang 420 liter. Kita boleh masuk untuk kapasiti luggage dengan barang-barang semua everything. So bahagian bawah ni boleh buka. Ada compartment untuk pump. Dia pakai tyre eh. Pump tyre kat situ. Dia tak pakai lagi untuk apa tyre spare ke apa kan. So lepas tu kalau nampak sini condition memang cantik. Okay, so bahagian belah tepi ni ada tools. Masih ada jack lagi, masih ada apa semua lah kat bahagian tepi. So dia jimat ruang kat situ. Okay, boleh buka. Okay, so atas ni ada bidang lagi kau boleh letak barang semua everything. So sekejap lagi kita akan tengok macam mana untuk bahagian dalam kereta ni. Guys, okay, ni overall kau boleh nampak kat sini eh. Bahagian tepi semua belah kiri sangat-sangat smart. Full carbon belah tepi. Sangat sporty lah. Bunyi dia pun sangat sedap. So sekejap kita akan tengok macam mana apa yang digila-gilakan oleh penggemar-penggemar Honda ni. Jadi kita tengok apa kelebihan untuk bahagian ini. Okay, ini ada keyless. Dia ada keyless entry kat sini kalau boleh nampak. Kereta ni basically ada lebih kepada performance sebenarnya. So untuk nampak sporty, so performance dia punya memang tip top. So kalau boleh nampak dia datang dengan seat Type R macam ni. Okay, so warna kemasan merah, hitam. So memang macam bucket seat lah. Kau boleh nampak very sporty untuk semua. So steering ni pun boleh nampak cantik sangat-sangat. So datang dengan keadaan macam ni eh, dia warna merah hitam. So kereta ni ada push start button guys. Don't worry. Okay, korang boleh masuk kereta ni. Korang boleh nampak dia ada push start button. Carbon fiber interior dekat bahagian sini. Carbon fiber dengan lining warna merah. Ngam dengan dia punya luar tadi dengan dalam semua sekali everything. So steering semua masih cantik. Kau boleh nampak auto cruise dia ada eh. Dia siap dengan auto cruise. Dia ada player. Dia ada reverse camera complete. Okay, yang ni 6 speed eh, manual. Okay, so dia ada lebih kurang untuk brake hold. Dia ada lepas tu dia apa lagi. Dia ada mode eh. Dia ada 3 mode actually. Kau boleh nampak sekini. Dia first adalah okay, comfort untuk selesa kalau bawa. Lepas tu dia ada sport mode. Okay, and then pada atas kita ada R lah, R mode. Okay, dia memang untuk racing mode lah. So memang tekan memang pergi guys. Okay, so kereta ni memang sedap sangat. Mileage pun rendah datang kereta ni dalam RM20,000 lebih. So datang daripada Jepun. And then kalau boleh nampak player korang memang pakai original lah. Kita pakai original Gaddis from Japan. Korang boleh flip lah. Boleh buka semua sekali. Okay, so boleh tutup balik apa semua sekali lah. Dia just touch screen. And then lepas tu apa lagi, seat pun ni memang sangat-sangat sedap, selesa. Bila korang duduk tu dia cover the whole body. So kita jalan long distance memang betul-betul selesa. Sebab dia punya apa bentuk kerusi ni memang betul cover tulang belakang kita. Jadi kita tak ada menggelosor bila pakai baju yang licin ke apa kan. Dia betul-betul grip dengan baju. And then nanti kita tengok bumbung atas pun warna hitam.
kau boleh nampak bomba atas warna hitam sangat cantik, kemas, okey. So selepas tu seat sebelah ni pun Recaro, apa jenis macam apa bucket seat Type R original. So kita ada bahagian ni BSA dah, dia ada vehicle stability assist. Kereta ni memang basically adalah lebih kepada performance lah. Dia tak ada lebih cerita pasal benda-benda yang lain tu, pasal safety pun ada, tapi BSA engine ni lah, BSA dan kemagi. So lebihnya memang pada sport mode, pada comfort, pada sport plus macam itulah untuk Type R ni kan. Okey, jom kita tengok pula bahagian belakang. Bahagian belakang boleh consider as a comfort untuk orang dewasa duduk, sebab kita boleh masuk 3 orang. So dia signature dia memang dia punya seat back warna merah lah. Kau boleh nampak kat sini, dia punya seat back warna merah. So seat yang depan ni macam ni, sport seat. Okay, jenis carbon fiber macam ni, kau boleh nampak lah. Sangat-sangat sporty. So memang ruang kaki pun semua tak ada masalah untuk orang dewasa. So boleh masuk lebih kurang 5 seaters. So boleh masuk 5 orang. Depan 2, belakang 3. Okay, so boleh masuk kat sini. Kapasiti untuk kaki pun tak ada masalah. Okay, so untuk orang dewasa lelaki, so masih ada GP, masuk comfort lah. So kapasiti untuk tinggi, semua everything. So kereta ni sebenarnya kita nak offer untuk korang. So kita ada banyak unit juga, ada beberapa unit pilihan, colour pelbagai. Kita ada warna hitam, ada juga sebenarnya warna merah, ada warna apa, berbagai colour jugalah, beberapa unit colour yang pilihan lah, high demand. Okay, so pada siapa yang berminat nak cari kereta import Recon Type R, so boleh roger saya Ashraf Zulkifli. InsyaAllah kita nak bagi info yang menarik untuk korang. So dari segi lain, kita nak bagi special offer, ada warranty sekali, don't worry. Okay, so peminat-peminat Honda, wake up, dapatkan kereta idaman korang. So sementara stock masih ada, sebab kereta ni fast selling, so hot demand in market. So for sure korang kena grab peluang untuk dapat peluang, grab chance untuk dapatkan kereta idaman korang, loan. So kita akan uruskan from A to Z. Okay, so stay tuned untuk next video. Terima kasih, Assalamualaikum.